jangan lupa komen ya. Dan kasih aku bagi ya. Mana jempolnya? Mana jempolnya? Okey, hari ni kita kat Jalalu. Iya. Kita bawa Bang Buang berjalan. Mas. Hai. Kita dah sampai Malaysia mau jumpa makan ni. Kita nak makan seafood. Nak makan seafood. Makan apa? Ikan bakar. Moyang kakap. Ikan bakar. Mas Baim, how's the food at Dino's? Excellent bro. Excellent. Terbaik. Tahan kakano, tahan kakano. Satu, dua, kick. Kick and kick. Right and left. Up and down. Piano kicking by himself. Right and left. Up and down. Piano kicking by himself. Good. Thank you. Terima kasih. Dan nonton.